Hai, Murid-murid, mari kita belajar bersama-sama.同学们，我们大家一起来上课啦，请把课本拿出来，打开第48页，Unit 8, Waspada Semasa Bermain。同学们，开始上课啦。Baca dan fahami，阅读和明白。我们来看它的标题，Waspada。Semasa bermain, waspada 是小心，它的同义词是 berhati-hati。Semasa 是当，它的同义词是 apabila。整个句子的意思是，当我们玩的时候要小心。Mari kita tengok renggang pertama，我们来看第一段。Ravin dan Hanif rakan sekelas。Rakan 的同义词是 kawan。同学们还记得吗？高万是什么意思？对了，高万是朋友。Sekelas，kelas 是课室或者是班级。然后 imbuhan se 有几个意思，那其中一个意思是 sebiji，sebuah，seorang，sehelai，表示一的意思。但是在这里 se 并不表示一，而是表示相同。所以 sekelas 的意思是同班。Ravi dan Hanif rakan sekelas。Ravi 和 Hanif 是同班的朋友。Mereka suka bergurau。Bergurau 的意思是开玩笑或者是玩闹。Lihatlah gelagat mereka。Gelagat 的意思是行动，同义词是 tingkah laku。Wah, seronoknya mereka berkejar-kejaran. Berkejar-kejaran 的意思是互相追逐，就是你追我，我追你。Seronok 的意思是开心。哇，他们很高兴的在互相追逐着。Mereka berlari sambil memegang pensel. Memegang 的意思是握着。同学们，你们看，他们呢一面跑。一面握着铅笔，这是很危险的哦。Perbuatan mereka itu telah ditegur oleh Cikgu Surya。Ditegur 的意思是被责备。他们的动作呢，被谁责备呢？被 Cikgu Surya 责备了。接下来我们来看第二段。Andin dan Jordan sedang bergurau。还记得刚才我们讲过吗？bergurau 是什么意思？开玩笑或者是玩闹。Mereka melakukan aksi adiwara yang ditonton menerusi televisyen。Melakukan 的意思是表演，aksi 的意思是动作。他们在表演什么动作呢？adiwara 就是故事里的英雄人物，例如 Superman、Batman 这些。他们这些动作呢，是从哪里看到呢？Menerusi television，也就是说，他们模仿电视里面的英雄人物的动作。Cikgu Tanej menegur perbuatan mereka，menegur 的意思是责备啊。Cikgu Tanej 责备他们的这些动作。Beliau menasihati mereka supaya jangan bermain secara kasar，menasihati 就是劝告。secara 就是以什么什么方式，而 kasar 是粗鲁，所以 secara kasar 就是以粗鲁的方式来玩。同学们，明白吗？好，同学们，我们来看下面的 kebab 的题目。Apakah yang berlaku jika murid tidak berhati-hati semasa bermain？整个句子的意思是，如果学生在玩的时候没有小心，会发生什么事情呢？同学们想一想，会发生什么事情？啊，跌倒，跌倒。还有呢，跌倒之后会怎样？跌着的啦，受伤。对了，所以呢，我们回答的时候呢，就是从这里开始回答。Jika murid tidak berhati-hati semasa bermain，然后后面才写出你的答案。完整的答案作答方式如下。
Jika murid tidak berhati-hati semasa bermain, mereka boleh terjatuh dan tercedera. 同学们, 明白吗? Murid-murid, sila keluarkan buku aktiviti, buka muka surat 50. 同学们, 请把活动本子拿出来, 打开第50面. 记得写上今天的日期哦。 Baca peringkat dan tanda ganti. 阅读短文,然后呢,在正确的句子后面打上勾. 同学们,我们来看第一段. Gibik hendak ke tandas. Gibik 想要去上厕所. Dia mahu mencuci tangannya yang kotor. 他要洗他肮脏的手. Dia berjalan dengan berhati-hatinya. 他小心地走. Dia amat mengambil berat akan keselamatan dirinya di sekolah. Mengambil berat 的意思是注重. 他非常注重自己的安全,在学校的安全. 我们来看第二段. Gibik sentiasa ingat akan pesanan gurunya, Cikgu Tanej. Pesanan 是交代. 他时常记得老师的交代. Cikgu Tanis melarang murid-murid berlari di dalam tandas. Cikgu Tanis 禁止同学们呢在厕所里面奔跑. Beliau juga melarang murid-murid bermain di kawasan itu. 他也禁止同学们在那边玩. 最后一段. Gibing mematuhi arahan Cikgu Tanis. Mematuhi 是遵从, arahan 是指示. Gibing 呢遵从 Cikgu Tanis 的指示. Dia sentiasa berhati-hati semasa berada di dalam tandas. 他呢在厕所的时候呢时常呢很小心. Dia sedar bahawa kecuaian boleh membahayakan keselamatan dirinya. Sedar 的意思是明白, kecuaian 的意思是粗心. 他知道粗心呢会给他带来危险. Dia juga sering mengingatkan kawan-kawannya tentang perkara itu. Mengingatkan 的意思是提醒. 他时常提醒同学们关于这件事情. 好,同学们,阅读完短文之后呢, 老师要同学们呢自己回答下面的6题. 过后我们才一起讨论. 同学们,做完了吗? 来,我们来看第一题. Gibing menjaga keselamatannya di sekolah. Gibing 有没有照顾他自己的安全呢? 有,所以这题是正确的. Gibing terjatuh kerana dia sangat dry. 文章里面有提到 Gibing 跌倒吗? 没有,所以这题是错的,保留空白. 第三题, Cikgu Tanis mementingkan keselamatan murid. Cikgu Tanis 很注重同学们的安全. 有吗? 有,所以这题是勾. 第四题, Gibing melarang kawannya bermain di dalam tandas. Gibing 禁止同学们在厕所里面玩耍. 对吗? 对. 接下来看第五题, Gibing tidak mempedulikan pesanan Cikgu Tanis. Mempedulikan 的意思是理睬. Tidak mempedulikan 的意思是不理睬. Gibing 不理睬 Cikgu Tanis 的交代. 或者吩咐, 对吗? 这题是错的, 所以呢是保留空白. 我们看最后一题, Murid-murid tidak dibenarkan bermain di dalam tandas. Tidak dibenarkan 的意思是不被允许, 同学们不被允许在厕所里面玩, 对吗? 对. 同学们, 简单吗? 你们都做对了吗?